Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah saya akan meneruskan berkaitan dengan kesan perkembangan pertanian di Tanah Melayu. Okey, sebelum kita masuk ke kesan perkembangan pertanian, kita tahu dulu latar belakang serba sedikit berkaitan dengan perkembangan pertanian. Baiklah, sebelum British datang, pertanian di Tanah Melayu memang pertanian berasaskan sara diri. Lepas itu pertengahan abad ke-19, berlakulah perubahan pesat dalam ekonomi yang menyebabkan British memperkenalkan pertanian dagangan dan pembukaan perlombongan. Melalui perkembangan eh, perkenalan pertanian dan pembukaan perlombongan itu terdapat dua ekonomi yang terhasil iaitu ekonomi komersial dan ekonomi perdagangan. Melalui kedua-dua ekonomi ini terwujudnya sistem duit ekonomi iaitu ekonomi moden yang bertujuan untuk mengekspor ekonomi tersebut ke bandar dan ekonomi tradisional iaitu pertanian sara diri yang berada di luar bandar. Kita masuk kepada kesan perkembangan pertanian yang pertama terlebih dahulu. Perkembangan pertanian tradisional yang pertama. Apakah perkembangan pertanian tradisional penanamannya adalah seperti getah kelapa sawit dan lada hitam. Jadi melalui penanaman getah kelapa sawit dan lada hitam itu berlakulah perkembangan pertanian tradisional menyebabkan dasar kerajaan. Yang pertama mereka mengutamakan kegiatan pertanian yang berasaskan eksport bertujuan untuk ekonomi moden. Yang bertujuan berasaskan ekspor. Lepas tu, wujudlah tanaman-tanaman komersial yang bertujuan untuk menjadi sumber pendapatan kepada utama kepada kerajaan British. Contohnya, uh, Maharaja Abu Bakar yang menggalakkan Uh, penanaman secara besar-besaran untuk tanaman komersial lada hitam dan gambir. Manakala uh, lada hitam pula diusahakan oleh orang Cina melalui sistem kangchu dan British juga turut memperkenalkan penanaman getah dan kelapa sawit pada abad ke-20. Melalui uh, faktor antara kesan uh, Kesan akibat tanaman komersial ini, pemodal-pemodal Eropah dan China juga terlibat kerana penanaman-tanaman komersial ini mempunyai modal yang besar, mendapat konsensi tanah yang luas dan memiliki teknologi yang tinggi. Kenapa memiliki teknologi tinggi? Sebab tanaman-tanaman komersial ini memerlukan teknologi yang tinggi untuk menanam secara purata yang luas dan yang keempat pula adalah tempo bajakan yang lama kerana tanaman-tanaman komersial ini untuk tumbuh adalah men Uh, dalam jangka masa yang lama. Jadi tempo panjangkan dorong juga akan lama, tidaklah dalam uh, jangka masa yang singkat untuk mereka membayarnya dengan jangka masa yang berulang-ulang. Yang ketiga pula berkaitan dengan munculnya masyarakat majmuk. Perkembangan pertanian iaitu lada, lada hitam, getah dan uh, kelapa sawit menyebabkan masuknya tenaga-tenaga buruh dari luar. Untuk bertujuan apa? Dorang kerja dalam sektor pertanian dan juga penambangan. Okey, uh, tenaga-tenaga buruh yang masuk ada dua sejak kita kena ingat iaitu buruh Cina dengan buruh Buruh India dengan buruh Cina. Buruh India dari selatan dibawa masuk bertujuan untuk bekerja di ladang-ladang getah dan seterusnya bertujuan ke kelapa sawit. Uh, mereka uh, buruh India ini masuk melalui tiga sistem iaitu sistem buruh bebas, kontrak dan juga kanggani. Manakala buruh Cina pula dikerjakan untuk mengusahakan penanaman lada hitam difokuskan kepada negeri Johor dan negeri Sarawak. Contohnya seperti Temenggung Ibrahim pada 1840 telah menggalakkan buru Cina daripada Singapura untuk membuka ladang hitam di negeri Johor. Mereka masuk dalam buru Cina masuk ke dalam uh, tanah Melayu ber, uh, melalui sistem Kangchu secara kumpulan yang mereka membawa satu orang ketua iaitu dikenali sebagai Kangchu dan ketua sungai untuk mengetuai kumpulan mereka. Yang keempat pula berkaitan dengan kemajuan ekonomi. Okey, kemajuan ekonomi yang laku adalah tanaman komersial. Okey, contoh tanaman komersial seperti kelapa sawit dan lada hitam. Jadi tanaman-tanaman komersial ini orang ekspor dan menjadi sumber jana pendapatan kepada kerajaan British. Uh, tanaman-tanaman ekspor ini juga menggalakkan pemodal-pemodal Barat dan pengusaha China untuk terlibat. Apabila pemodal Barat dan pengusaha China terlibat, perusahaan getah pengeluaran mereka meningkat. Contoh pengeluaran-pengeluaran meningkat adalah pada tahun 1905 jumlah penge, uh, pengeluaran Uh, lada pengeluaran getah meningkat daripada tahun 1905 kepada 400 dan dan 1911 kepada 11 ributan 1911 ingat 11, 11 ributan dan 1922 ingat 2, 212 ributan uh, Ekonomi modern juga wujud Uh, tapi orang tapi orang fokuskan kepada tanaman dagangan dengan industri pelombongan. Tanaman dagangan ni seperti getah dengan kapas sawit lah. Kenapa orang kenapa wujudnya ekonomi moden ni? Sebab ekonomi moden ni dia terdedah kepada ekonomi antarabangsa dengan seterus menjurus kepada pasaran ekonomi. Ialah kan tanaman komersial ni mendapat pungutan yang tinggi kepada pemodal-pemodal Eropah dengan pemodal-pemodal China Jadi tanah Melayu pun mencapai kemajuan dan meletakkan ciri-ciri ekonomi moden sebagai ekonomi utama mereka. Itulah kesan perkembangan pertanian di tanah Melayu Meski kau banyak hati yang